Teras keenam, kewibawaan institusi pendidikan tinggi. Pertamanya, pindaan AUKU yang mana Seksyen 15C AUKU telah dimasukkan pada Disember 2018 dan kajian pemansuhan menyeluruh sedang dijalankan dan akta baru sedang dirangka untuk dibentangkan di Parlimen pada tahun 2020. Kedua, pilihan raya kampus. Mandat telah diberikan kepada pelajar untuk mengenalikan pilihan raya kampus. Berbanding sebelum ini, ianya dilakukan oleh pihak HEP. Ketiga, kesatuan pelajar ataupun Students Union. Students Union akan diwujudkan di semua universiti awam sehingga kini Universiti Islam Antarabangsa Malaysia telah melaksanakannya dan universiti awam lain sedang dalam proses pelaksanaan. Keempat, Hari Akademia. Penetapan 5 Oktober setiap tahun sebagai Hari Akademia bagi menghargai jasa para pensyarah di universiti dan institusi pengajian tinggi. Kelima, institusi pendidikan tinggi sebagai medan intelektual terbuka. Pemimpin politik daripada pelbagai latar belakang parti dan ideologi dibenarkan tampil di universiti awam untuk berinteraksi dengan mahasiswa. Keenam, peningkatan geran penyidikan di universiti awam. Melalui Belanjawan 2019, sebanyak RM455 juta telah diperuntukkan bagi tujuan dana penyidikan pada tahun 2019, peningkatan lebih RM100 juta berbanding tahun sebelumnya. Ketujuh, suara mahasiswa. Wakil pelajar dilantik menganggotai Senat Universiti Awam sebagai suara mahasiswa. Ini telah dilontarkan kepada universiti dan setengah universiti telah pun mengambilnya dan setengah universiti yang lain sedang menjalankan kajian ke arah tersebut.